Apa yang anda perlu tahu mengenai kes Nick Allen ini? Tarbiyah PPK kembali lagi dan hari ini merupakan perjalanan kami menuju ke Kuala Lumpur bagi menghadiri himpunan untuk selamatkan hukum syariah di Malaysia. Dan bila kita sampai di Masjid Sultan Mizazan Abidin di Masjid Besi di Putrajaya untuk kita solat subuh dulu. Memang ramai yang datang seluruh pelosok di Malaysia untuk hadir sama-sama kita perjuangkan institusi mahkamah syariah perlu diperkasakan demi ummah, demi Islam dan demi negara kita Malaysia. InsyaAllah hidup pertahankan, syariat diperkasakan. Pada 22 Mei 2022, Nick Allen dan Tengku Yasmin Natasha memfailkan permohonan untuk membatalkan 20 peruntukan dalam enakmen Kanun Jenayah Syariah Kurungan 1. Antara 20 peruntukan yang mahu dicabar oleh Nick Allen merupakan Seksyen 5 iaitu dakwaan palsu, Seksyen 11 memusnahkan tempat ibadat, Seksyen 13 menjual atau memberikan anak kepada orang bukan Islam atau orang Islam yang keji akhlaknya, Seksyen 14 liwat, Seksyen 15 hukuman liwat serta beberapa lagi seksyen yang tertera. Permohonan mencabar 20 seksyen di bawah enakmen jenayah syariah Kelantan ini dikatakan bersandarkan atau dirujuk kepada keputusan Iki Putra di Selangor. Apa pula kes Iki Putra? Pada 21 Ogos 2019, Iki Putra didakwa di Mahkamah Syariah atas kesalahan meliwat. Tetapi disebabkan dia tidak berpuas hati dengan pertuduhan itu, maka dia mencabar peruntukan Seksyen 28 Enakmen Jenayah Syariah Selangor 1995, iaitu mana-mana orang yang melakukan persetubuhan bertentangan dengan hukum tabii bersama mana-mana lelaki, perempuan atau binatang adalah melakukan suatu kesalahan. Jika disabit bersalah, boleh didenda tidak melebihi RM5,000 atau dipenjarakan selama tempoh tidak melebihi. Terima kasih bersama Tarbiyah Backpackers. Kita jumpa lagi di next video akan datang.